Untuk paparan berita dari Pulau Mutiara Laut Cina Selatan, kita bersama-sama Muhammad Randy Ricky di Labuan. Silakan. Terima kasih. Berita dari Labuan kami mulakan dengan laporan ini. Dua buah rumah terbakar dalam kejadian yang berlaku di Kampung Lajau pagi tadi. Sebuah rumah 100% terbakar manakala sebuah lagi 60%. Penolong Penguasa Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Labuan Pain Muzal ketika dihubungi berkata, kebakaran berkenaan melibatkan 21 penghuni termasuk 5 kanak-kanak. Bomba terima panggilan 8.14, bomba layangan yang respon awal lah. Dia orang sampai 8.21 di, di tempat kejadian. Barulah Balai Labuan datang untuk sebagai bantuan kekuatan anggota, keseluruhan anggota bomba yang terlibat termasuk pegawai 26 orang. Api berjaya dikawal sepenuhnya kira-kira 10.47 pagi dan tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Anggaran kerugian juga masih dalam siasatan. Sementara itu, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Labuan yang turun padang meninjau bagi mempertimbangkan penyaluran bantuan bersesuaian. Setakat ini, bantuan musibah telah pun diluluskan dan akan disalurkan secepat mungkin. Penularan pandemik COVID-19 di negara ini khususnya di Labuan menjadi satu cabaran kepada pelbagai pihak termasuk Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Labuan. Genapnya setahun Malaysia prihatin. Kerajaan telah memberi penumpuan khusus untuk mengimbangi keperluan kebajikan dan kesihatan rakyat seiring menjana pertumbuhan ekonomi negara. Pengerusi JPBD Labuan Ridwan Muhammad Ismail berkata, kerjasama dan sokongan antara agensi kerajaan, swasta, badan bukan kerajaan dan orang perseorangan menjadi nadi utama menghadapi pandemik ini yang melibatkan aspek penguatkuasaan, kebajikan serta pengurusan teknikal. Fasa pertama atau fasa PKP yang pertama memang seluruhan aktiviti ekonomi telah pun ditutup. Jadi itulah maknanya waktu itulah banyak bantuan-bantuan kerajaan yang kita kita terpaksa salurkan. Jadi kalau kita melihat untuk perbadanan Labuan sahaja kita telah pun belanjakan lebih kurang hampir 2.2 juta untuk membantu peniaga-peniaga kecil, penjaja dan sebagainya. Beliau berkata demikian di Wisma Perbadanan Labuan. Ridwan memaklumkan pertumbuhan ekonomi di pulau ini kembali pulih secara berperingkat berikutan 90% melibatkan sektor ekonomi telah dibenarkan beroperasi kembali kecuali pusat hiburan dan sektor pelancongan antarabangsa. Terima kasih atas bantuan yang diberikan. Itu ungkapan yang diucapkan oleh waris kepada pesakit COVID-19 yang telah meninggal dunia ketika menerima sumbangan wang ihsan RM5,000 daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA menerusi tabung COVID-19. Dia punya wife tidak berapa boleh makan kan Dia punya wife panggil dia pergi tengok doktor Dia tidak mau So saya telefon kasih Adele Saya datang sini Saya bawa dia naik kereta saja Terus masuk Rumah sakit tidak boleh keluar sudah tahan sudah. Dua minggu sampai dia pass away. Kami pun tiada jumpa. Dia pasal kami dua-dua pun quarantine sudah. Terima kasih kerajaan atas bantuan. Beliau berkata demikian selepas menerima cek bantuan untuk waris pesakit COVID-19 yang disampaikan pengerusi JPBD di Labuan Ridwan Muhammad Ismail. Jelas Ridwan, sumbangan itu adalah untuk meringankan beban terhadap waris-waris yang telah kehilangan ahli keluarga. Ini pula usaha menjadikan Labuan berstatus Pulau Pintar. Karena itu, pasukan petugas khas peringkat tertinggi membabitkan Perbadanan Labuan dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM akan memastikan kemajuan pelaksanaannya berdasarkan perancangan yang telah dibuat. Pengerusi Perbadanan Labuan Datuk Seri Amir Husin berkata, keperluan capaian kelajuan dan rangkaian internet perlu dipandang serius bagi membolehkan kemudahan tersebut dapat diakses sepenuhnya oleh penduduk di pulau ini. Objektif dia adalah untuk memastikan Labuan ini dapat diselaraskan dan mendapat capaian internet yang berkelajuan tinggi kerana kita mahu memastikan bahawa Labuan ini menjadi salah satu uh, platform yang penting kepada negara dan uh, konektiviti ini perlu uh, diselaras dan mahu bahawasanya kita ini adalah salah satu kontributor kepada program jendela kerajaan. Beliau ditemui selepas mengadakan pertemuan bersama pengurusi SKMM Dr. Fadlullah Suhaimi Abdul Malik. SKMM katanya akan memastikan infrastruktur kemudahan fasiliti internet dinaik taraf kepada status 5G apabila ia dilaksanakan di negara ini. Dengan itu, sekian paparan berita wilayah dari Labuan. Terus patuhi SOP PKPP. Kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan.